Ada? Sila. Terima kasih Tan Sri Pengerusi. Saya mengambil peluang untuk secara ringkasnya menyebut tentang fasa 14, khususnya yang subseksyen 1 berkaitan dengan membekalkan barangan kepada syarikat emas ini. Pohon penjelasan daripada pihak menteri, adakah bekalan ini termasuk juga membekalkan minuman keras yang akan dihidangkan di atas kapal terbang antarabangsa emas? Kalau merujuk kepada jawapan Timbalan Menteri sebelum daripada ini berkaitan dengan caj yang dikenakan kepada penumpang antarabangsa, termasuk juga untuk membekalkan hidangan arak secara percuma kepada pelanggan emas di atas flight antarabangsa, dan ini menimbulkan keresahan seluruh masyarakat Islam dalam negara kita, dan saya pohon penjelasan pihak menteri. Dan kalau jawapan menteri mengatakan ya, termasuk juga bekalan tersebut, maka saya pohon kepada ahli-ahli dewan ini yang ada pada hari ini yang faham tentang Islam, supaya sama-sama kita memboikot RUU yang dibentangkan oleh menteri ini. Sekian, terima kasih. Tentang isu yang dibangkitkan oleh pihak Yang Berhormat Bacuk, sebenarnya dalam konteks full service airline dengan izin, biasanya harga tiket yang dibeli itu adalah termasuk dengan perkhidmatan penyediaan food and beverage, makanan dan minuman, dan jadi itu terpulanglah kepada pelanggan untuk memilih sama ada mereka mahu dihidangkan oleh minuman yang beralkohol ataupun yang tanpa alkohol. Dan itu tidak ada kena-mengena dengan penerusan perkhidmatan seperti yang dirancangkan ini, dan ini akan tertakluk kepada perundingan antara pentadbir dengan pembekal-pembekal tersebut. Terima kasih Tan Sri. Menteri, tak boleh tanya sikit? Masih. Sudah habis, bro. Sudah habis.